Bertemu kembali bersama saya Zawazi Yusof rentasan berita IDC 717 dan antara paparan utama. Apa muslihat di sebalik persetujuan dengan Goldman Sachs? RUU 355 PAS Kadang MCA Presiden PAS menepuk air di Dulang R15 Masyarakat Nasional terpinggir. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada 14 Mei lalu, ramai terkejut mendengar kes lepas tanpa bebas yang diberikan kepada anak tiri bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak, Reza Aziz. Penerbit filem separuh lucah itu sebelum ini didakwa atas tuduhan pengubahan wang haram berjumlah 248 juta dolar Amerika, kira-kira 1.25 bilion ringgit berkaitan penyelwengan dana 1MDB. Menurut Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM), kerajaan akan menerima semula aset-aset di luar negara yang berjumlah 107.3 juta dolar Amerika bersamaan 465.3 juta ringgit setelah Mahkamah Session melepaskan Riza Aziz tanpa membebaskannya. Namun apa yang pelik dalam tawa menawar Riza Aziz ini, wang yang dikatakan dibayar itu merupakan wang yang dirampas oleh Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat atau DOJ. Ia bukan datang daripada kocek Riza Aziz. Wang itu kata bekas peguam negara Tan Sri Tommy Thomas memang akan diberikan kepada kerajaan Malaysia oleh DOJ. Tawar menawar yang tidak menguntungkan kerajaan Malaysia itu seolah-olah berulang kini dalam skala yang lebih besar. Menurut laporan bernama, kerajaan akan menerima pembayaran tunai berjumlah 2.5 bilion dolar Amerika bersamaan 10.6 bilion ringgit daripada 3.9 bilion dolar Amerika bersamaan 16.6 bilion ringgit yang dipersetujui oleh Goldman Sachs Group Incorporation bagi penyelesaian tuntutan tertunggak berkaitan urusnya untuk 1MDB dalam tempoh 2 bulan. Menteri Keuangan Datuk Seri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata baki sebanyak 1.4 bilion dolar Amerika bersamaan 5.9 bilion ringgit akan dibayar selepas aset yang berkait dengan hasil yang diseleweng melalui urus niaga itu dikembalikan semula kepada kerajaan. Bekas Menteri Keuangan Lim Guan Eng berkata, persetujuan ini bermaksud Goldman Sachs hanya membayar balik 2.5 bilion dolar Amerika secara tunai, bakinya 1.4 bilion dolar Amerika, kira-kira 6 bilion ringgit pula bukan dari firma itu tetapi dari pengembalian aset haram yang yang dibeli menggunakan duit 1MDB oleh DOJ. Beliau menegaskan penerimaan Kerajaan Perikatan Nasional ini berbeza dengan tuntutan Kerajaan Pakatan Harapan sebelum ini sebanyak 7.5 bilion dolar Amerika, kira-kira 31.97 bilion ringgit bagi tiga bond 10 tahun yang berjumlah 6.5 bilion dolar Amerika yang diatur oleh Goldman Sachs. Firma tersebut juga mengenakan kadar faedah yang jauh lebih tinggi daripada pasaran dan dijamin oleh kerajaan Malaysia iaitu 1. 1.75 bilion dolar Amerika pada kadar faedah 5.99% diterbit pada 18 Mei 2012. Dua, 1.75 bilion dolar Amerika pada kadar faedah 5.75% diterbit pada 17 Oktober 2012. Tiga, 3 bilion dolar Amerika pada kadar faedah 4.4% diterbitkan pada 16 Mac 2013. Jumlah 7.5 bilion dolar Amerika yang dituntut oleh Kerajaan Apakatan Harapan sebelum ini termasuk 1 bilion dolar Amerika bagi menampung kos faedah yang dikenakan pada bond tersebut setakat ini, kata Setu Seagong DAP itu. Guan Eng berpendapat pengumuman Tan Sri Muhyiddin Yassin tentang persetujuan yang dicapai bersama government Seksa untuk membayar 3 3.9 bilion dolar Amerika itu menimbulkan persoalan. Adakah beliau melepaskan Goldman Sachs dengan sebegitu mudah Sedangkan sebelum ini kita telah menuntut pembayaran sebanyak 7.5 bilion dolar Amerika atas penglibatan mereka dalam skandal 1MDB di mana dua orang pegawai eksekutif senior government sex telah didakwa oleh pihak berkuasa Amerika Syarikat dan kerajaan Malaysia sendiri telah memfailkan 17 dakwaan jenayah terhadap government sex soalnya dalam satu kenyataan. Menurut Guan Eng jika tidak mengikut jumlah tuntutan asal iaitu 7.5 bilion dolar Amerika sekalipun penyelesaian dengan Goldman Sachs patut dibuat dengan tututan sekurang-kurangnya 6.5 bilion dolar Amerika berikutan tiga bon yang diterbitkan oleh syarikat berkenaan melepaskan tuntutan asal yang berjumlah 7.5 bilion dolar Amerika dengan berpuas hati dengan penyelesaian berjumlah 3.9 bilion dolar Amerika menunjukkan kerajaan memandang ringan beban hutang 1MDB yang sebegitu besar. Jumlah hutang 1MDB terkini yang dijamin oleh kerajaan ialah sebanyak 31.7 bilion ringgit. Jumlah ini akan meningkat kepada 41.5 bilion ringgit sekiranya dicampurkan dengan kadar faedah sehingga tahun 2038. Jumlah ini tidak termasuk 8.9 bilion ringgit yang telah pun dibayar kerajaan sebelum ini. Ini bermaksud jumlah keseluruhan hutang 1MDB termasuk faedah yang terpaksa ditanggung oleh negara kita ialah 50.4 bilion ringgit tegas Guan Eng. Seterusnya Guan Eng menuntut Muhyiddin memberi jaminan kepada rakyat bahawa beliau tidak mengkhianati kepentingan negara dan melepaskan gomen seks sebegitu mudah atas penglibatan mereka dalam skandal keuangan yang terbesar dalam sejarah iaitu skandal 1MDB 50.4 bilion ringgit. Rakyat juga ingin jawapan yang terus terang. Kerana benar Perikatan Nasional mahu menyelamatkan negara sehingga sanggup menebuk atap Kerajaan Pakatan Harapan yang ketika itu sibuk menangani pandemik COVID-19. Mereka tidak akan bersetuju dengan rundingan yang tidak menguntungkan negara. Rakyat kecewa jika ada amalan persetujuan yang kabur seperti video semburit di Sandakan. Nampaknya jawapan Timbalan Menteri Agama Ahmad Marzuk Sha'ari terhadap pertanyaan Ahli Parlimen Amanah Tampin Datuk Dr. Hassan Baharum mengenai RUU 355 pada 22 Julai 2020 terus mengundang kritikan. Antara lain, Ahli Parlimen PAS Pengkalan Cepat itu berkata cadangan ini memerlukan pertimbangan dan penelitian secara menyeluruh bagi memastikan cadangan tersebut selaras dengan peruntukan Perlembagaan Persekutuan. RUU 355 ialah rang undang-undang Akta Mahkamah Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965. Mengulas mengenai jawapan Marzuk itu, Ahli Jawatan Kuasa Amanah Nasional Muhammad Faiz Fazil berkata polemik RUU 355 kini bergema kembali bukan untuk diluluskan tetapi untuk digugurkan. Beliau bertanya, pas sanggup dianggap khadam MCA? Menurut beliau, penantian orang Melayu Islam terhadap pembentangan RUU 355 di Parlimen oleh Kerajaan Perikatan Nasional yang dianggota IPAS Ternyata meleset dengan jawapan daripada Mazud bin Syari bahawa ia perlu selaras dengan Perlembagaan Persekutuan. Faiz mengungkit bagaimana pada satu ketika pakar undang-undang dilabel sebagai penentang RUU 355. Seorang ulama PAS bersikap takfiri mendakwa sesiapa yang menentang RUU 355 bila mati akan ditanam di jirat China. Ia berkata, apabila PAS disoal sama ada tujuan RUU 355 ini adalah untuk pelaksanaan hukum hudud, parti itu berdolak dalik mendakwa RUU ini bagi meningkatkan martabat mahkamah syariah. Apakah perasaan ribuan orang Melayu Islam yang hadir ke himpunan RUU 355 pada 18 Februari 2017 di Kuala Lumpur yang ikhlas mahu melihat RUU ini diluluskan. Soalnya dalam satu kenyataan, ujar Faiz RUU 355 menjadi titik tolak perpecahan dalam PAS dan pakatan rakyat. Kerana kononnya PAS serius mahu membentangkan pindaan kepada akta 355 ini bagi meningkatkan hukuman jenayah syariah. Tetapi setelah 6 bulan menjadi kerajaan jadi apa-apa usaha kerajaan perikatan nasional ke arah itu. Sedangkan kerajaan pakatan harapan melalui menteri amanah telah berjaya meluluskan akta Profesyen guaman syar'i, tegas Faiz. Beliau menyoal bukankah sebagai kerajaan PAS lebih mudah membentangkan pindaan akta 355 kerana sudah pasti disokong semua ahli parlimen PN termasuk MCA dan GPS Sarawak. Faiz juga membangkitkan mengenai janji pilihan raya PAS untuk melaksanakan hukum hudud kerana ianya nyawa PAS. MCA pernah mengadakan protes membantah hukum hudud tetapi kini nada pas berubah setelah bersama dalam kerajaan perikatan nasional di mana hilangnya integriti dan kejujuran PAS memperjuangkan Islam amanah difitnah menjadi kuda DAP adakah kerana MCA sudah bersama dalam kerajaan PAS pula sanggup dianggap khadam MCA soalnya pendapat pakar hadis dan ahli akademik Dr. Ustaz Rozaimi Ramli yang sama dengan Faiz katanya kenyataan Marzuk bahawa RUU 355 yang perlu penelitian itulah yang beliau suarakan sejak dulu lagi sehingga sebahagian penyokong parti politik mengecamnya entahlah ada kalanya kita perlu ikhlas bertanya diri sendiri adakah kita mahu berpolitik demi agama atau menggunakan agama demi politik ujarnya dalam satu hantaran di Facebook. Namun alasan Timbalan Presiden PAS, Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man berhubung isu RUU 355 paling melucukan. Sekarang kita kerajaan, kalau kita desak maknanya kita desak kita. Kalau kita marah kita marah kita. Contoh dalam isu RUU 355 menjadi pembangkang mudah dalam parlimen mendesak usul global peraturan RUU 355 untuk dilaksanakan sebab kita pembangkang. Katanya ketika berucap merasmikan Mesyuarat Agung PAS kawasan Tamban Loh Pahang. Bolehkah kita terima seorang ulama memberi jawapan sedemikian rupa? Dalam satu rencana yang ditulis Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang di Harakah Daily pada 27 Julai, beliau berkongsi satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memberi amaran bahawa akan berlaku pada akhir zaman satu keadaan yang menjadi tanda kemusnahan alam ini. Terjemahan hadis tersebut berbunyi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, akan datang melanda manusia tahun-tahun yang sangat menggoda, sehingga dipercayai pembohong dibohongi orang yang benar. Amanah diberikan kepada pengkhianat dan dikhianati orang yang benar-benar amanah. Golongan arwai bidah, orang yang jahil bercakap lalu ditanya siapakah itu? Sabda Baginda. Apabila orang yang bebal bercakap perkara yang besar, riwayat Ibnu Majah. Kata Hadi malangnya ramai di kalangan umat Islam terpengaruh dengan ajaran bukan Islam yang memisahkan politik daripada urusan agama sehingga mengakibatkan munculnya orang-orang yang jahil terhadap agama. Lalu mereka itu bercakap dan menulis perkara melibatkan urusan politik menggunakan akal semata-mata tanpa merujuk kepada ilmu Islam yang menjadi sebahagian daripada mukjizat Al-Quran dan kebijaksanaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada akhirnya, Islam sebuah agama yang indah dirosakkan. Apatah lagi pada zaman wujud kebebasan media, terdapat musuh Islam yang sanggup berbelanja besar menggunakannya sebagai alat bertujuan menyebarkan kekeliruan dan kesesatan. Termasuklah untuk meragukan orang ramai terhadap Islam dan perjuangannya yang sebenar. Ramai di kalangan penganut Islam yang hanya berfikir untuk mencari makan dan menjadi khadam mereka semata-mata untuk mendapatkan imbuhan. Pada masa yang sama, mereka tidak menyedari bahawa pemikiran yang disebarkan itu sebenarnya menempah dosa yang berpanjangan hingga meninggal dunia. Menurut Hadi, umat Islam disuruh menjauhi golongan yang berilmu tetapi tidak beramal dengan ilmunya dan menyesatkan orang lain serta orang-orang yang sesat tanpa ilmu dan pengetahuan. Lebih malang mereka di kalangan yang jahil murakab sebagaimana ditakrifkan oleh Imam Al-Ghazali iaitu mereka yang tidak tahu atau tidak sedar diri jahil masing-masing dan juga bersifat takabur ujarnya. Hadis seterusnya menyerang golongan pengamal media. Katanya, kita mesti berwaspada pada zaman mutlak yang canggih ini kerana wujud golongan syaitan yang menggunakan media terterupahan dan sukarelawan untuk menyebarkan maklumat dan tulisan yang menarik tetapi menyesatkan akal sehingga menghilangkan jati diri umat Islam. Beliau merumuskan golongan syaitan ini kepada dua. Pertama, ada sebahagian yang mendedahkan diri sendiri bahkan ada yang melentang Islam secara terbuka seperti mempersendakan hukum Islam yang mereka fikirkan bodoh dan tidak bertamadun sehingga perbuatan mereka itu menunjukkan diri mereka sendiri paling tidak bertamadun di rimba. Kedua, ada juga kalangan mereka yang berpura-pura menyokong Islam secara provokasi supaya dilaksanakan syarahan Islam tanpa ada sifat bertafakuh. Sedangkan, mereka juga lah yang menjadi penghalang dan bersekongkol dengan musuh Islam kerana mahukan kemenangan dunia yang segera tanpa mempedulikan wawasan akhirat. Nampaknya kuat juga Hadi menepuk air di dulang bukan hanya air itu terpercik ke muka beliau tetapi ia turut terpercik ke muka pemimpin parti persekongkolannya yang terlibat dalam langkah syaratan yang kini sedang menikmati ghanimah setelah membuang para profesional yang amanah dalam syarikat berkaitan kerajaan, GLC dan agensi kerajaan. Mengulas mengenai nukilan hadir itu, pengarah hal ehwal syariah amanah Ustaz Zurkan Nain Abidin berkata, setiap zaman ada kekeliruan tersendiri. Kekeliruan itu berpunca daripada kejahilan. Sepatutnya, ulama' berperanan mencurahkan umat mengeluarkan mereka dari kejahilan bukan mengelirukan umat. Katanya ketika dihubungi Jom Channel, beliau melihat senario ini wujud bukan kerana tiada ilmu tetapi tiada amanah. Apa yang berlaku ialah apabila ulama tidak amanah dengan ilmu, terlalu terpengaruh dengan kemahuan nafsu pengikut. Mahudi Sanjong menyebabkan kebenaran tenggelam dan kekeliruan muncul tegasnya. Lalu PAS membisu apabila dihina oleh Presiden MCA, Datuk Seri Wee Ka Siong. Saya tidak mahu dengar selepas ini orang kata, ini kerajaan Melayu Islam. Tuan-tuan fikir sendiri, siapakah sebenarnya yang menggunakan ayat-ayat Al-Quran dan hadis untuk mempertahankan kezaliman dengan menafikan mandat rakyat? Siapakah sebenarnya syaitan-syaitan itu? Apa ada pada mufakat nasional yang begitu gah diwawarkan sebagai gabungan dua parti yang memperjuangkan Melayu Islam? Belum apa-apa mereka sudah berebut kerusi yang calon-calon mereka akan tandingi untuk pilihan raya umum ke-15. Sebelum ini, pengerusi jemaah penasihat AMNO Tan Sri Tengku Razali Hamzah dalam satu temu bual dengan utusan Malaysia berkata AMNO boleh menang semua kerusi majoriti Melayu dengan syarat pilihan raya umum ke-15 ini harapannya adalah PAS dan AMNO sepakat jangan ada main kayu tiga saat-saat akhir ini tak boleh kita kalau sudah putuskan ini kerusi AMNO ini kerusi PAS maka kita terima dan hadapi pihak lawan secara bersama nampaknya masih ada keraguan sudah tentu amat sukar bagi AMNO untuk melepaskan kerusi parlimen yang pernah ditandingi mereka pada pilihan raya umum yang lalu yang kini dikuasai PAS Begitu juga bagi PAS, tentu sukar untuk melepaskan kerusi yang berpotensi menang tetapi kini harus ditandingi oleh AMNO. Persepakatan dalam mafakat nasional hanya nampak cantik di atas kertas. Terkini ahli parlimen Pasir salah Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman pula mendedahkan berlakunya perebutan kerusi antara AMNO dan PAS di tempat-tempat tertentu. Sudah pasti perebutan itu menimbulkan suasana yang tidak seronok antara PAS dan AMNO. Tajuddin berkata demikian ketika merasmikan program AMNO Kedah Forum Wanita, Realiti dan Cabaran Politik Masa Kini yang disiarkan secara langsung di FB Badan Perhubungan AMNO Kedah pada 25 Julai baru-baru ini. Malah ahli majlis tertinggi tinggi UMNO itu menyebut beliau tidak bersetuju dengan tindakan rampasan kuasa kerajaan Pakatan Harapan. Saya marah sebab saya ada hak marah. Saya bermati-matian untuk membangkitkan dan kita telah bersetuju bahawa kita bersedia untuk mengadakan pilihan raya umum ke-15 sebagai parti pembangkang. Kita telah janji dalam perhimpunan agung bahawa kita tidak akan masuk pintu belakang. Kita akan teruskan kedudukan kita sebagai parti pembangkang. Kita akan menang dalam pilihan raya umum akan datang. Jelas hala tuju kita, katanya yang kelakarnya. Beliau antara yang terperangkap dengan mainan politik PAS yang kononnya menyokong Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk menjadi Perdana Menteri sehingga habis penggal. Tiba-tiba PAS menyokong Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8 selepas langkah syaratan bersama beberapa gerombolan keadilan yang diketuai Azmin Ali. Tajuddin jelas tidak bersetuju dengan PAS bukan hanya dalam pernyataan Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri sehingga habis penggal. Beliau juga tidak bersetuju dengan muafakat nasional. Jadi kita terpaksa ikut PAS. Kita di bawah masuk Perikatan Nasional. Saya tidak bersetuju dengan Perikatan Nasional. Daripada mula saya cakap terus terang katanya untuk menambah pedih pada luka UMNO PAS juga bersetuju agar Muhyiddin Yassin diangkat sebagai calon Perdana Menteri ke-9 jika menang pilihan raya umum ke-15. Justru, berkemungkinan besar PAS akan terus bermain dalam dua kolam. Sama ada AMNO atau bersatu. Sementara itu, gerombolan Ahli Parlimen Keadilan yang Ketua I e. Azmin Ali akan terus bergelandangan mencari kawasan yang boleh mereka bertanding tanpa berhadapan dengan PAS mahupun UMNO. Begitulah mainan politikus yang tidak mementingkan kebajikan rakyat tetapi hanya mendambakan kuasa rakyat memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air saya Zawaz Yusof. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.